Lelaki ideal selalu memuja hanya dirimu yang bertata dalam sanubariku. Hai semua, saya Anwar Zain. Saya adalah penerima anugerah Nona Legend Award. Okey, saya Syahrul Anwar bin Zain, seorang penyanyi, telah bekerja selama 40 tahun sebagai seorang penyanyi dan sangat-sangat bahagia dengan apa yang saya lakukan sehingga ke hari ini. So, syukur Alhamdulillah. Masya Allah, sangat-sangat bersyukur kerana platform Nona itu adalah salah satu platform yang menjadi idaman ramai orang-orang seperti saya, penyanyi, pelakon, selebriti semua ya. Ini jika kita dapat pas Nona, insya-Allah kita meningkat kerjaya kita, kerjaya kita ke sesuatu level yang lebih tinggi ya. Nona itu adalah satu platform sangat-sangat bagus. Dan saya rasa cukup bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dalam ramai-ramai orang kita terpilih. So itu menunjukkan bahawa respect kita towards each other antara saya dan Nona dan saya itu orang kata sebenarnya terhasil begitu lama. Saya pernah buat cover dengan Nona segala dan kita masih lagi ada that orang kata communication which is so nice. Alhamdulillah, saya bersyukur. Bila terima award sebenarnya kita rasa lebih bersemangat untuk menghasilkan, untuk mempersembahkan lebih baik daripada apa yang kita lakukan sebelum ini dan juga syukur sangat. Dan dia bila dapat anugerah sebegini, dia stand kejayaan kita dalam industri ini. Saya nak ucapkan terima kasih kepada Nona kerana memberikan saya anugerah ini dan juga memberikan saya kasih sayang dan respect ini, respect terhadap diri saya dan juga kerja saya as much as I respect Nona. Thank you so very much. Appreciate. Setiap apa yang kita lakukan, setiap detik, setiap apa yang kita perkatakan, setiap orang-orang yang kita temukan tu adalah telah disusun ya. Dan itu semuanya Allah guide kepada jalur yang insya-Allah betul supaya mendapat tempat di hati peminat insya-Allah. Dan sebenarnya bersyukur juga kerana orang memberikan perhatian terhadap apa yang abang lakukan dalam kerjaya dan kehidupan. Dan ucap terima kasih kepada fans semua dan mungkin juga kerana kita tidak akan pernah lelah untuk bertemu dan juga melayan audience kita atau peminat kita ya, memberikan mereka kebahagiaan sebanyak mana yang kita boleh semasa kita bekerja dan juga mungkin during private time. Ramai juga yang nak mengambil gambar, nak chat, akan semua kan. So, saya make sure that saya memberikan mereka waktu untuk itu, gambar, chat. So, mungkin dari segi itu mereka kenal kita. Ya, bila mereka kenal kita, kita mohon insya-Allah mereka sayang kita. So, mungkin itu antara salah satu benda yang abang lakukan maybe untuk insya-Allah dapat orang boleh relate dengan kehidupan kita dan seterusnya mereka melekat dengan kita di hati mereka insya-Allah. Okey, wanita itu bagi abang adalah satu creation yang sangat halus, sangat teliti ya. Mereka wanita ini adalah manusia yang banyak effort, terlalu banyak effort dan penuh dengan kasih sayang kerana mereka melahirkan, mereka nurturing children sampai besar macam mak kita. Semua kita tengok macam mana berapa telitinya mereka bekerja, berapa tidak pernah lelahnya mereka tu bekerja, setiap sebenarnya kerja ya untuk membesarkan anak-anak. So, untuk itu, saya sebagai lelaki bila tengok kadang effort wanita itu, kita rasa kita tak terkejar dengan tenaga yang mereka ada, dengan orang kata kesungguhan yang mereka ada, especially melakukan apa yang mereka suka. Sama ada membesarkan keluarga atau menjaga keluarga ataupun bekerja di semua sektor, di mana-mana saja kan mereka bekerja. Saya nampak wanita ini adalah satu being yang sangat-sangat sensitif dan mereka teliti dalam melakukan apa yang mereka lakukan. Mereka ingin sesuatu itu menjadi as perfect as possible. Itu yang saya nampak dan mereka tidak akan pernah berputus asa untuk achieve goal mereka. Dan saya nampak perempuan ini sebenarnya adalah satu being yang sangat-sangat strong,
lepas kerja balik rumah masak untuk family, some of them kan. So kadang tu saya pun pelik, macam mana datang energi ni kan. Tapi oleh kerana seperti saya katakan, mereka itu adalah being yang sangat-sangat sensitif dan juga adalah orang kata yang suka nurture orang kan, anak-anak semua. So mereka tidak akan pernah rasa penat untuk melakukan itu. Malah jika ia menjadi satu kebahagiaan untuk mereka bila mereka achieve goal mereka dalam kehidupan. So itu yang saya nampak, wanita yang sangat-sangat berjaya dan yang berkerjaya dan juga ataupun yang menjaga family. Respect. tak ada, tak sunyi. To tell you the truth, tak sunyi. Ramai juga yang cakap bila nak kahwin tak nak ada zuriat sendiri, tak ada ini, tak ada itu. Tapi sebenarnya pada abang itu adalah noise yang sebenarnya kalau kita tidak kuat akan bakal merosakkan minda dan perasaan kita. Kadang-kadang ada orang tu tidak berapa sensitif sebab mereka ada anak-anak, mereka ada zuriat. Jadi dia ingat itulah yang paling ideal. Tapi mereka tidak faham bahawa rezeki perkahwinan atau rezeki untuk dapat anak adalah datang pada Allah. Jika kita tidak dikurniakan pasangan di dunia, mungkin di syurga. Dan jika kita tidak dikurniakan anak di dunia, mungkin ada lebih baik untuk kita. Kan? So, kalau kita faham benda tu, kita tak akan rasa risau. Tak akan ada rasa risau. Kerana ada banyak benda lain yang boleh kita buat untuk membahagiakan diri kita dan berkawanlah. Berkawan dengan mereka-mereka yang ikhlas dan you tidak akan rasa sunyi. Itu lepas abang tak rasa sunyi at all. I'm happy with my life. Alhamdulillah. Yang paling manis sebenarnya banyak. Almost all the time. Momen dia manis. All the time. Bila orang memberikan sorakan, tepukan dan bila orang bagi respon. Bila people sing along. Itu adalah sesuatu yang manis untuk for me lah untuk abang. Dan antara momen-momen yang menarik, yang membahagiakan, yang sweet adalah masa first time perform untuk big audience. Lebih kurang 100,000 orang di dalam stadium tu, daripada athletes ke audience kan, yang participant semua. Buat 100,000 orang buat closing untuk Sukom 98. So masa tu terkejut tengok besar sangat event tu kan. So kita adalah antara salah seorang penyanyi terlibat. Sangat-sangat bersyukur tu, sangat manis. Masa abang baru keluar first album yang solo tahun 98, I got the chance orang kata to perform for a big event, satu yang sangat-sangat historical. Itu antara salah satu tidak boleh dapat dilupakan. Dan juga masa buat first time ever buat konsert solo yang orang kata berskala besar pada 2013, Anwar Zain 3 dekad. So pada abang tu kita telah bekerja bas tu selama lebih kurang 30 tahun kan, on and off kita kerja, dan kita sebenarnya tidak tahu apakah sambutan orang terhadap diri kita. Tapi bila keluar the first song, kita dengar jeritan yang sangat-sangat kuat tu, Masya Allah, sangat-sangat bersyukur, and people sing along throughout the show kan. Lepas tu kita dapat good feedback, itu sangat-sangat bahagialah untuk abang. Dan latest ni baru buat Anwar Zain 4 dekad. Masya Allah, 40th anniversary lah kan dalam industri. Masya Allah, still here dengan orang kata dengan khizan Allah SWT, berkat doa ibu bapa, adik-beradik, sahabat-sahabat, fans semua masih lagi di sini. Dan bila saya perform tu, saya dapat sambutan yang di luar dugaan saya. Dan saya rasa cukup bersyukur dan I'm very thankful dengan fans semua kerana memberikan perhatian kepada seorang penyanyi seperti saya. Dan selalunya di atas hanya momen-momen manis, especially lepas kita buat konsert, kita planning to maybe 1 year, setahun kan. Jadi bila kita dapat kerja keras itu dan kita dapat result yang bagus dengan orang yang datang ramai, kita rasa Alhamdulillah, mission accomplished. Itulah satu perasaan yang sangat-sangat membahagiakan. Kalau pengalaman pahit tu ada juga kadang-kadang tu masa kita baru berkecimpung dalam bidang nyanyi, orang tak kenal kita kan. Kadang kita nyanyi buat promotion dekat mall tu, orang lalu, kadang orang buat muka, orang jeling, tapi itu tak sepatutnya menjadi sesuatu yang mematahkan semangat. Sebab yang paling penting, kita nak melakukan sesuatu yang kita suka. Hobi kita dah menjadi kita punya, orang kata apa, source of income. So abang pernah ingat dulu masa buat satu performance maybe di Johor untuk mempromosikan album kedua dulu. So bulan ini pergi, first time nak keluar untuk promosi, ada 15 orang saja. 15 orang je yang datang tengok. Walaupun ramai orang tapi nak tengok kita 15 orang. Tapi walaupun 15 orang tapi cukup bersyukur. 3 bulan kemudian atau 3 bulan kemudian datang balik ke 6 bulan kemudian datang balik,
penuh sebab mereka dah dengar lagu kita di radio kan. So sangat-sangat bersyukur. Selalu macam itulah kalau kita masa kita baru macam itulah. Orang pun I pernah juga buat promotion dekat mall, dalam mall, belakang tu supermarket. Ada sayur, ada ayam, siapa pun tak layan. Nyanyi je lah. Nyanyi je. Tapi itu satu pengalaman yang sebenarnya kan, nak kata pahit tak pahit, kita harus lalui benda ni semua kan. So, nak kata yang pahit tu tak adalah. Tak ada banyak tau. Tapi pengalaman yang mengajar tu sebenarnya adalah lebih banyak. Apa yang orang rasa pahit, tapi untuk abang tu, I translatekan dia sebagai sesuatu pengalaman untuk orang kata membina kerjaya kita, untuk membuatkan kita lebih kuat dalaman kita, so that kita boleh orang kata maneuver kita punya career dan kehidupan kita dengan cara yang lebih baik. Orang kata kalau kita pergi go through some kata maybe negative experience ke experience yang pahit, dia cuma mengajar kita untuk menjadi orang yang lebih baik pada masa depan. So, nak kata ada pahit-pahit, tak adalah. Tak boleh kata ada pahit. Itu semua adalah sesuatu yang kita belajar. Daripada yang orang pandang pahit itu kan, adalah pelajaran yang sangat-sangat, orang kata bagus untuk kita. Macam mana nak kata, sebab the truth is, abang cakap dengan you, lepas saya perform, tak kira lah, konsert ke, show biasa ke, I turun pentas je, I bukan penyanyi tu dah. I am myself, Syarul Anwar bin Zaid. Saya akan jumpa kawan-kawan. Kawan tanya, apa saya rambut hari ni elok, lurus? Ada kan kawan tanya, baru lepas show. Okey, jadi habis kerja habis, saya tinggalkan saya punya, mungkin kalau orang pandang glamournya ke, apanya kan, semua tinggal di situ. Once saya turun pentas, saya keluar pada hotel tu, ataupun event tu, saya balik menjadi Syarul Anwar bin Zaid. So, saya tidak pernah memikirkan apa-apa pun tentang di manakah level saya ke, apa ke tak, saya tak fikir. Saya tak fikir betul. Kadang-kadang pun saya pernah terlupa, kenapa orang tu asyik pandang aku je, contohnya kan. Walah, lupa kita penyanyi. Kadang kita, sebab apa, saya hidup as much as I can, biasa je. Di atas pentas. Bila saya turun pentas, switch. Saya orang lain lah. So, macam mana nak kata sukar tak sukar tu kan. Mungkin dari kecil saya dah dididik untuk tidak mengagung-agungkan atau mengangkat-angkatkan kejayaan kita ni. Buat kita tak bersyukur, alhamdulillah kita bersyukur. Tapi bapa saya terapkan satu nilai bahawa penyanyian itulah sesuatu kerja yang profesional. So kerja. Dan saya dikelilingi dengan ramai orang profesional di depan saya. Jadi harus itu kita terikut. Jadi kerja, habis kerja no more. Okay, you taruh image tu, you taruh, katalah orang kata ada aura ke apa ke kan, atas pentas, you balik rumah you orang biasa. So saya tak fikir pun tahap ke, di mana ke, saya tak fikir benda semua itu tak penting untuk saya. Cuma bila saya perform, itulah. Bila saya keluar, saya tak fikir dah. That's it. Tak pernah rasa apa-apa. Just a person cari rezeki untuk diri sendiri, family ke, atau apa yang boleh membantu orang lain. So macam tu je. Itu je saya punya perasaan. Kerja. Kata-kata inspirasi. Buatlah sesuatu dengan ikhlas dan bersungguh-sungguh. That's it.